Saya Khadijah binti Ismail atau lebih dikenali sebagai Kodi. Saya berdarah kacukan Inggeris dan dilahirkan di perkampungan kecil Hull, England. Saya merupakan kakak sulung kepada 11 orang adik-beradik. Saya menjadi seorang yang sangat protektif, oportunis dan tegas untuk melindungi adik-beradik saya. Dan sekarang, saya adalah ibu kepada 3 orang puteri. Saya Ismail bin Kasim atau lebih dikenali sebagai Mael. Saya berasal dari Melaka. Sikap saya sedikit berbeza dengan Kodi. Saya seorang yang penyayang, sabar dan suka kepada sesuatu yang baru walaupun penuh dengan cabaran. Oleh itu, saya menjadi seorang businessman yang memiliki 3 buah syarikat iaitu MC Pest Control Sdn Bhd, MC Perfumery House dan MC Trading dengan jumlah pekerja seramai 35 orang dan turnover sehingga RM100,000 setiap bulan. Namun, ketiga-tiga perniagaan saya gagal kerana tiada sistem yang teratur. Saya gagal kerana tidak pernah menyertai apa-apa latihan perniagaan. Dan saya gagal kerana menjalankan perniagaan dengan cara sendiri tanpa mentor dan penasihat. Akhirnya, tanpa disedari, beban hutang saya mencecah RM700,000. Rumah saya tak bayar 6 bulan. Kereta Mercedes-Benz saya tak bayar 6 bulan. Kereta Estima tak bayar 3 bulan. Gaji pekerja berbulan-bulan tertunggak. Bil-bil sangkut sehingga 5 bulan. Saya buat keputusan berniaga di pasar malam uptown dan menjual apa saja asalkan dapat keuntungan. Sehinggalah pada suatu hari, kawan baik saya Arisa memperkenalkan satu perniagaan yang telah mengubah seluruh kehidupan saya dan keluarga saya, iaitu Elkin. Dengan usaha selama 14 hari, tanpa putus asa, saya boleh mendapat pendapatan RM19,000. Bulan kedua, DCM. Bulan keenam, CCM. Bulan ke-25, MCCM. Bulan ke-48, berstatus yang tertinggi di Elkin, PCM. Dan kini, kami meraih pendapatan RM114,000. Kejayaan kami di Elkin ialah kejayaan bersama rakan-rakan dan saudara mara. Inilah barisan rakan kongsi kami.